Hello Malaysia, terima kasih kerana memilih channel ini untuk mendapatkan berita-berita terkini dan isu-isu semasa setiap hari. Sebelum kita mulakan, sila pertimbangkan untuk menekan butang subscribe, like, dan share. Aktifkan juga lonceng notification agar Anda tidak ketinggalan dengan video-video terkini daripada channel ini. Salam sejahtera Malaysia, berita seterusnya dipetik daripada malaysiakini.com. Kata timbalan Perdana Menteri, Hisham ambil alih pengumuman pematuhan SOP PKP mulai esok. Pengumuman mengenai perkembangan harian aktiviti penguatkuasaan prosedur operasi standard Perintah Kawalan Pergerakan akan diambil alih Menteri Kanan Luar Negeri Kluster Keselamatan Datuk Seri Hishamuddin Tun Husin mulai esok. Justru timbalan Perdana Menteri Datuk Seri Ismail Sabri Yaakob merakamkan penghargaan kepada semua yang terlibat dalam pengumuman kenyataan media hariannya sepanjang beliau mengendalikan pengumuman itu sejak 20 Mac tahun lepas. Sekalung penghargaan kepada semua yang terbabit sepanjang penglibatan saya bermula daripada anggota pentadbiran kementerian-kementerian terlibat, agensi frontliner serta rakyat Malaysia yang mahukan negara bebas dari COVID-19, katanya dalam kenyataan hari ini. Ismail Sabri turut merakamkan ucapan terima kasih kepada sahabat-sahabat media yang sentiasa melaporkan perkembangan penguatkuasaan SOP berkaitan COVID-19 dari semasa ke semasa. Beliau berkata sepanjang melaksanakan tanggung jawab itu setiap hari, beliau menerima serta mengumumkan laporan berkenaan pematuhan SOP, kawalan sempadan negara dan lain-lain perkara daripada semua agensi terlibat bagi memberi penjelasan kepada rakyat Malaysia berkenaan situasi semasa keselamatan dalam tempoh PKP dan pelan pemulihan negara. Pada 7 Julai lepas, Pejabat Perdana Menteri dalam kenyataannya mengumumkan perlantikan Hishamuddin sebagai Menteri Kanan yang mengetuai Kluster Keselamatan dan mengekalkan portfolio beliau sebagai Menteri Luar. Kenyataan yang sama turut mengumumkan perlantikan Ismail Sabri sebagai timbalan Perdana Menteri dan kekal memegang portfolio Menteri Pertahanan. Sekian berita, kita jumpa lagi. Bye-bye.